Hello semuanya, apa khabar? Hari ini saya nak buat video berita sembang tentang Asia Man. Ya, kenapa saya nak buat video berita tentang Asia Man? Sebab video trailer dia dah, sebab tarif dia katanya ditukar. Ya, yang mesti anda tahu siapa pengarah dia, Pacar Anita. Ya, mesti anda kenal dia kan? Ya, buat tanya-tanya tentang poster filem dia ni, memang bentuk macam ni kah? Ya, katanya posternya dia nak bagi berbeza sikit dengan rambutnya di dunia nyata. Sebab rambut orang Asia mana dia warna putih yang biru yang hijau. Memang tak ada kat reality Asia. Biru memang bukan rambut Asia . Hitam memang rambut colour Asia. Ya. Kalau belum tengok video trailer dia, belum keluar lagi. Wah, memang nak tengok filem ni belum muncul lagi. Tapi video trailer dia, wah, boleh tunjuklah sikit. Ni video trailer filem filem Asia Man ni milik studio yang dah buat berapa superhero tu. Ya. Ya, studio ni lah. Ada berapa superhero? 4 je. Nanti saya buat video ni nanti. Kalau nak, saya tengok kat bahagian komen. Ni logo dia bertemakan kat apa ni? Ini Asia Man ni pun bertemakan cinta segitiga macam Spider-Man. Mungkin sebenarnya perkataan man kot. Mestilah hanya perkataan cinta segitiga. Betul. Kadang-kadang buat tertanya-tanya lah pasal filem superhero. Kenapa mesti kat bandar? Tapi ni superhero ni kat bandar. Kampung ni dia bagus ni, tak pernah dibuat kat Malaysia atau kat mana-mana negara pun. Dah, yang ni tak payah tengok lah. Ya, mesti anda tengok video trailer tadi, dia kena sambar kilat kan? Ataupun apa orang cakap, petir. Ya. Wah, filem ni ada sambungan musim kedua lah nanti. Katanya keluar tahun 2020 tapi kena tukar tayar sebab PKP. Ya. Sebabkan kostumnya macam Great Hello. Wah, ingatkan, tak apalah. Wah, harapkan filem ni akan musim kedua. Ya, Walter tanya, ini bertemakan cinta segitiga ke? Ya, Walter tanya, adakah kuasa yang macam Gunggala boleh lari laju, kekuatan yang kuat, boleh keluarkan petir dari tangannya, ataupun boleh dengan benggaran yang kuat? Okey, itu saya cakap. Segera orang tu cakap tu. Jangan lupa terima kasih saya bertawa Chen. Baik. Jangan lupa share kepada anda yang minat filem-filem superhero. Nanti saya nak buat video cakap tentang 4 superhero ciptaan studio filem ni. Ya, studio filem ni ada 4 superhero lain. Jadi, saya belum buat. Nanti saya buatlah video ni. Okey, jangan lupa subscribe channel. Bye.